Harga minyak sawit mentah mencecah nilaian RM4,337 setan semalam merupakan harga tertinggi dalam sejarah industri sawit negara. Harga terkini itu mengatasi harga tertinggi dicatat sebelum ini iaitu RM4,306 setan pada nilaian 21 April lalu. Perkembangan positif pasaran komoditi ini juga turut telah memecahkan rekod harga tertinggi sebanyak 4 kali bagi tempoh suku kedua tahun ini. Menurut Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi Datuk Dr. Muhammad Khairuddin Aman Razali, kenaikan harga kacang soya antara faktor peningkatan permintaan global terhadap minyak sawit mentah. Namun beliau berkata walaupun pasaran ekspor negara kian pulih, namun hasil pengeluaran tidak bertambah berikutan kekurangan tenaga kerja industri ini yang masih terkesan dengan pandemik COVID-19. Berarti pada tahun ini saja 4 kali rekod sejarah minyak sawit kita pecahkan pada bulan Mac, pada 15 Mac pada harga 4247, 9 April pada harga 4270, semalam pada harga 4306 dan hari ini 4337. Alhamdulillah, itu barangkali daripada kesan daripada kita selalu mewawarkan sawit anugerah Tuhan, tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Beliau ditemui media dalam satu majlis pemberian sumbangan kepada golongan asnaf B40 dan anak-anak yatim di Kuala Terengganu.